Selamat petang, salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Info hari ini, daripada Menteri Kewangan Tengku Malaysia menerusi laman FB rasmi Tengku Zafrul. Masih perlukah pengeluaran KWSP RM10,000 apabila kerajaan telah menyediakan bantuan sehingga RM61,000 untuk setiap mangsa banjir? Berapa ramaikah keluarga Malaysia, khususnya Bumi Putra, yang ada simpanan KWSP melebihi RM10,000? Ikuti penerangan saya menerusi video ini. Berikut merupakan kenyataan ataupun berita terkini daripada Tengku Zafrul menerusi laman FB rasmi beliau, di mana beliau akan menerangkan perlukah pengeluaran KWSP RM10,000 apabila kerajaan kini telah menyediakan bantuan sehingga RM61,000 untuk setiap mangsa banjir. Berapa ramaikah keluarga Malaysia, khususnya Bumi Putra, yang ada simpanan kumpulan wang simpanan pekerja yang melebihi RM10,000? Ikutilah penerangan Tengku Zafrul menerusi laman FB rasmi beliau. Anda boleh terus ke laman FB rasmi Tengku Zafrul untuk melihat penerangan Menteri Kewangan Tengku Zafrul ini. Sekian info penting hari ini. Terima kasih Malaysia kerana menonton.